Okay guys, ini 3008 yang baru eh. Let's check out the 5008-3008. And this is the outgoing model of the 3008. Boleh nampak perbezaan? Can you see the difference? Kita nak tengok apakah perbezaan dia. Jom. Okay guys, check out the lights, boy. Tengok dia punya lampu. Oh yo. Memang cantik ni. Very very nice. Tengok dari tepi. Fuhuhu, very very nice. Kita tengok kat belakang pula. Let's check out the lights at the back. Haha. Ini lampu yang baru. Datang dalam 3D eh. This is 3D. Can you see the 3D? Boleh nampak? Very very nice. Beautiful. Look at that. LED technology. Oh, amazing, amazing. Okay guys, apa khabar? Kita nak tengok Peugeot eh, Peugeot yang baru 3008 dan 5008. Jom. Okay, ini ialah 3008 eh. You can see from the nameplate is a new 3008. So let's take a look around the car first. Dari depan lah, depan paling menarik. The front is very very interesting, very modern, very exciting. As we know, Peugeots are very good in really designing the exterior. Very very nice, the lines are just amazing. Just let us go around. From the side, not much difference. Dari tepi tak banyak perubahan. Okay. Tetapi, tetapi di belakang, oh yo, dia punya lampu belakang 3D tau. Tengok. Tengok dia punya lampu 3D eh. 3D. So dia sangat-sangat menarik. Dari segi belakang dia ada setting chrome punya plating sebagai bumper di atas dan garnish chrome di bawah. Oh yo. Okey, profil kereta tak tukar. Profil kereta masih sama. Hanya depan dan belakang, lampu depan, lampu belakang, bumper depan ada tukar sedikit. Okey. So jom. Okey, dari segi depan kita tengok eh lampu dia. Lampu dia sudah begitu matang dan begitu modern sekali. Saya tunjuk yang lamalah. Itu muka lama. Okay, that's the old face. As you can see, it's still nice. It's still nice. However, this modern face, this new face is so modern. Tengok, dia panggil grill ni. They call this grill the borderless grill. Boleh nampak, macam infinity lah, tak habis-habis. Lagi dan lagi, jalan dan jalan. Begitu cantik sekali. Lampu dia pun cantik eh. The lights is also very nice when it's turned on. Okay, this part. The design flows to the bumper, right? And then at the front, dekat depan, dia ada setting chrome, garnish sikit. And then at the side, ada lampu yang baru eh. Lampu DRL yang baru. Ini dinamakan the Fang Lights. Sampai ke bawah. Okay, sini ialah chrome lah. So, dia garang macam harimau. Bukan harimau. Macam singa, okay? Okay, this part also blends into the design. So the design very nice, very fine, kind of like I do not know how to describe this. They call it borderless lah, borderless. Memang reka bentuk dia memang cantik lah, memang modern. Okay. So dari bahagian tepi lebih kurang sama. So kita tak cakap pasal bahagian tepi, tapi bahagian belakang, lampu dia menarik. Okay, boleh nampak dia lampu 3D, Peugeot LED technology. So memang cantik. Yang lama kita boleh nampak tiga fang yang ketara. Yang ini 3D eh. Oh, ada 9 lapisan lampu. Memang cantik. Tengok sebelah sini. Look at the side, very nice, very very exciting. Okay, dari segi bumper di belakang. Lain sedikit, lebih modern, okay. Dengan tambahan kepingan sini, ini ialah macam setting chrome, very nice.
The bottom is the same except for that middle part of the bumper lah. Kecuali bahagian tengah. Yang lain semua sama. Saya tunjuk yang lama eh. Ada orang yang nak tanya, apa beza yang lama dengan yang baru ni? So ini dia. Ini yang lama. Nampak? Ini yang lama. So yang lama nampak ketara lah tiga. Lepas tu kat bawah dia tak ada, dia ada chrome saja. Itu yang baru, nampak? So yang lama merah, yang baru transparent. Okay, bumper baru ada starting chrome. Manakala bumper yang lama, dia punya chrome adalah kat atas. Okay, itu beza dia. Profil dia dari dia punya sini semua lebih kurang sama. Okay, lama dan baru. So dekat tepi, ini adalah 5008 eh. Ini 3008, jangan salah faham. So sebab tu spoiler yang ni lebih besar lah. Okay, so this is a new 5008. I will go through this car also. Let's go through the 3008 first. So itu dia bahagian luar 3008, kita tengok di dalam pula. Jom. Okay, kita unlock, dia akan buka. Ini kunci dia. The key is also the same, kunci masih sama. So kita tengok di dalam. Interior wise, not much has changed. Okay, semua sama, fabric sini semuanya sama. So yang belum tengok video, pergi tengok video lama saya lah. Saya tak mahu buang masa anda. Okay, this part, your kick plate, very nice. Seat dia, seat dia lain sikit. Okay, the seat design is a bit different. And then this is your cockpit. Ini pemandangan cockpit anda. Okay, I'll tell you what's different shortly. Saya bagi tahu apa beza dia. Sekejap, saya akan start kereta dulu. Memang-memang panas sekarang. Ya, panas. Gila pun. Okay, saya nak start. Mana start stop? Ini start stop dia. So, kita start. Okay, kita start. Okay. Memang teruja ni. Okay, steering dia kecil eh. Flat top dan flat bottom. Okay, butang-butang dia. Ini dia punya pedal shifter eh. Dia punya meter cantik. Meter dia modern. Okay. Kita nak tunjuk perbezaan yang pertama eh. Apa yang paling berbeza antara lama yang dan baru. Screen dia lebih besar 2 inci. Okay, the screen is wider by 2 inches. So we take a look. Where is this? Yeah, color themes. Oh, you can change the theme of the. Oh, you can only change to copper or blue. Okay, loading the screen. Okay, ini warna biru eh. Kita nak tukar kepada warna copper. Okay. Sudah tukar, nampak tak? Okay, I hope you can see eh. All the color scheme, you can see the dials at the side here, all has changed from blue to copper. Dia ada dua lah. Okay, so dari segi finishing dia masih lebih kurang sama. Okay, sini boleh activate sport mode. Dia punya parking brake. Ini dia punya gear lever, masih menggunakan gear lever yang sama. Ini ada dia punya drive mode. Okay, lagi satu perbezaan eh. Dia ada wireless Qi charger. Now they have upgraded to wireless Qi charger. And then here you can see the glove box. Very very nicely done. Okay, glove box semuanya samalah. Okay, perbezaan tak ketara. So dua barang. Satu dia punya yang ni, kedua dia punya wireless Qi charger. Okay, saya diberitahu bahawa kalau kita masukkan reverse, dia punya kamera lebih terang dan lebih cantik. Okay, the camera is much clearer and much more fluid, I was told. So you get a 360, you get a reverse, you get the lines. So it's very very nice, very good. So that is those are the major changes that you have from this new model lah. Okay, itu kat depan. Boleh nampak dia ada ambient lighting di sini. Boleh nampak tak? Gelap lah. Can you see the blue light? Itu dia ambient lighting dia. Okay, so dari segi sini sama lagi, masih sama. Ada dua tingkat. Okay, you have two layers. This part you can remove. Oh, very big. Kalau masuk Singapore boleh masuk chewing gum, boleh masuk rokok, boy.
Okay, you get until inside, until inside, you have a light here, very nice. Okay, so this part is your top tier lah. You want to put your coins, you want to put your barang, you can lah. Yeah. Okay, very big, sangat besar. Okay, very interesting. So kita masuk ke belakang pula, kita tinjau apakah keadaan di belakang. I forgotten this knob very nice. Ini knob dia sangat-sangat cantik, very classy. I like it. So this part, all your what do you call it? Your demister, your air recirculator, and dan. Very nice, very very classy. Okay. Okay, kita tengok bahagian belakang pula. Ini bahagian belakang dia. Okay, bahagian belakang pun sama dengan yang lama. Alright. Hanya design seat lain sikit. Oh, ada gelang lah. Siapa punya gelang ni? Tak tahu. Okay, the leg room is quite big. Fairly, fairly wide. And you can see the seats are a bit slanted. Very plush, very nice. Begitu selesa sekali. Jom kita masuk. Okay, kita masuk. Ada aircon belakang eh. Okay, very important is to have back aircons. Because Malaysia weather, very, very hot. Dia punya armrest agak cantik. Agak cantik. Mana dia punya cup holder? Look at the cup holder. Hei, yuhu. Dengan main-main ni. Mahal. Mahal. Okay. So, very nice. No pass-through, but... Okay, kita tengok belakang eh. Ha, this guy also got the memo. Dia punya sini, dia punya tonneau cover keras. Ada lekukan boleh letak payung. Okay, dia punya lampu belakang macam ni eh. Lampu warna putih. White lights, not too bad. You get a panoramic roof in Malaysia. Okay, ini pemandangan kokpit anda. Begitu bagus sekali. Dia punya aircon memang kuat eh. The aircon is very very strong, very very nice. Especially in this very hot day. This is good. Very very good. So itu saja. Oh, you get ambient lighting on your cup holders, boy. Boleh nampak? This is luxury lah. Ini luxury lah. Okay, saya minta maaf. Dekat dalam eh. Inside there. There is a USB-A and there is a power socket eh. Saya terlepas tadi. So, dekat belakang pula, aircon vent. Tak boleh control temperature atau fan speed. Tapi, ikut kat depan. Ada satu USB-A. And then, at the back here, you get your netting. Okay, this car is a very nice car to drive. If... in terms of headroom, boleh nampak? Okey lah, tiga jari. Tiga jari. Sebab ini ada panoramic roof tau. Lepas tu, seat saya kat depan. Sekarang ada satu. Lebih daripada satu lah. More than one pump. So, this car in terms of leg room is fantastic lah. In terms of seating position, you look at the seat length. Ini adalah panjang seat dia. Okay. Seat dia agak flat. Agak flat. So, itu saja. Dia ada tweeter di sini, ada speaker kat bawah. Dari segi cermin, boleh tahan lah. Boleh tahan, insulasi boleh tahan. Okay. So, itu saja untuk Peugeot 3008. Kita tengok boot dia pula. Jom. Okay, ini rupa lampu 3D dia eh. Nampak? Look at the 3D lights, boy. Very nice lah. Ini lebih cantik daripada lampu yang lama lah. Tengok. Oi, mengancam betul. Sebelah sini. Oi yo. Memang cantik. Okay, let's try. Tengok ada key open tak? Ada lah. Hey, yeah. Jangan main-main. Ada key open, boy. Okay. Dia punya dalam. Ada lampu putih. Ada power socket eh. Ada power socket. Boleh letak vacuum lah. Sini kalau tarik, dia akan turunkan seat. Sebelah sini pun sama. Kalau tarik, dia turunkan seat. Kita tengok apa di bawah. Ada space saver tyre. Okay. Kalau nak sorok chewing gum, boleh sorok lah chewing gum. Bila kita masuk Singapura eh. Harap-harap boleh masuk lah. Okay, so itu saja. Dia ada power boot. Okay, power boot di sebelah kiri. Dia ada tempat holder sebelah kanan. So, kita tengok. Ada gaya lah. So, very nice. This is the new 3008. And my favourite part is actually this 3008. Nampak dia punya font. Cantik gila, boy. Memang cantik gila. Okay.
So guys, itu saja untuk 3008. Jangan lupa tengok video 5008 kita. Ini kereta yang paling hangat sekarang di dalam market eh. Jangan main-main ni. Kereta dah cantik. So kena belilah. Kita tengok lampu depan, apakah rupa lampu depan bila dibuka. Check out the front lights. This is a full LED front lights. Look at the fang, lampu lampu depan sampai ke bawah. Okay, kita tengok muka dia. Okay, muka dia. Oh, very nice. Very, very nice. I like it. Okay. If you are really a person of design, this is the car that you buy. I think many ladies will buy this car just because of the design which sparks an emotional response from the ladies. Ladies semua dah nampak Mazda CX-5, CX-7, CX-8 dah boring dah. Tengok 3008, design begitu fresh. Warna dia pun lain sikit. Warna hijau tu pun lain sikit. So itu saja, jangan lupa like, share, subscribe. Okay guys, these are the available colors for 3008. You have pearl white, amazonite grey, you have Nera black, and then you have Cupric brown. Comes with 5 years warranty 5 tahun warranty. So ini harga dia, this is the price. Peugeot new 3008 Allure 161. Okay, 161. So kawan-kawan yang begitu minat dengan Peugeot 3008, design yang begitu sexy sekali, okay, nanti boleh call Alex. Saya bagi nombor dia. Okay, nanti saya bagi kat bawah. Okay, dari segi engine engine dia adalah 1.6 twin screw turbo. Dia punya horsepower 165, dia punya torque adalah 240 6 speed automatic. Dia datang dengan blind spot monitor, active lane keep assist, ada speed limit recognition dan driver attention warning. So itu dia punya safety system lah. Alright.